Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat malam kepada semua. Terima kasih kepada yang berkesempatan menonton pada malam ni ya. Okey, so hari ini kita nak buat apa? Okey. Minggu lepas kita dah buat buat peraduan meneka kan, meneka bilangan Rabin. So pemenangnya pun dah ada tapi kita tak dapat hubungi. Kita dah hubungi Wan, siapa nama saya tak ingat dah. Kita dah PM tapi dia masih lagi tak reply. So nanti kalau yang menonton minggu lepas, yang mana yang menang tu boleh PM kami ya, sebab kita nak bagi hadiah yang minggu lepas punya. Okey, so hari ni apa yang kita nak buat ialah saya sedang sekarang ni, sebab kita akan menjelang Ramadan lebih kurang dalam 3 minggu saja lagi. So kita dah siap prepare, sedang prepare untuk hamper ataupun gift sempena dengan hari raya, nak menyambut hari raya eh. So hari ni saya nak nak buat hamper yang untuk bajet RM200. Apa yang ada dalam bajet RM200 tu, dan saya nak tunjuklah basket apa yang kita pakai, konten dia kan. Okay, so hari ni saya akan menggunakan basket ni yang berbentuk sampan ni. Kita akan gunakan basket yang berbentuk sampan ni berwarna hijau gold, sesuai dengan tema hari raya eh. Okay, so apa yang kita nak masukkan ke dalam hamper ni ialah ada 10 barang untuk bajet RM200. Kita telah pilih, Dini Gift telah pilih sebanyak 10 barang yang akan dimasukkan ke dalam hamper yang bajet dia RM200. Antara barang-barang dia ialah, sebab tema kita adalah hari raya, so kita tak boleh lari dengan beberapa jenis cookies yang biasa kita letakkan dalam gift raya ni lah ya. Okay, antaranya ialah, okay saya nak tunjuk, sekejap. Okey, antara yang popular, kita akan gabungkan konten ataupun item yang tradisional dan juga modern. Eh. Okey, untuk yang tradisional, kita akan masukkan batang buruk. Okey, siapa yang tak kenal, ini adalah batang buruk. Berat dia lebih kurang 250 gram. Ya, yeah, batang buruk. Okey, lepas tu kita akan masukkan satu biskut tradisional iaitu Elmer London. Bukan tradisional, modern. Elmer London. Berat pun lebih kurang 200 hingga 250 gram. Okey, lepas tu kita akan masukkan juga yang ni dodol. Okey, saya buka eh. So, dodol ni dah siap di-packing satu-satu macam ni. Supaya kita bila kita nak bagi dekat orang, dia pula nak jamu kepada tetamu, lebih senang. Sebab tak perlu nak potong-potong dah dodol tu eh. Dodol ni dah siap di-pack dalam kuantiti yang kecil-kecil sikit-sikit macam ni supaya senang orang nak makan ya. Okey, ni dodol, dodol bonda. So ini salah satu makanan tradisional yang kita akan masukkan. Okey, kemudian kita akan campur satu lagi cookies ialah crystal ball. Crystal ball ataupun tart nenas yang kita akan masukkan ke dalam ni ya. Supaya kita nampak ada warna-warni sikitlah, sebab yang crystal ball ni dia punya warna dia berwarna-warni. So nampak hamper kita nampak lebih berwarna-warni. Okey, biskut kita dah ada antara 3 4 jenis macam tu. So kita tambah satu lagi item chocodate ataupun coklat yang disalut dengan kurma yang disalut dengan coklat ya. Yeah? Ni ada 5 jenis, ada 5 jenis chocolate yang ada kat dalam ni. Ada yang disalut dengan dark chocolate, ada yang dark white chocolate. Okey. Alright. Okey, ini antara yang kita akan masukkan. Kemudian selain daripada cookies, cookies kita akan masukkan jus minuman, jus minuman. So yang kita pilih jus 100% jus. Ya? Yeah? Okey. Yang baru menonton, saya ucapkan selamat menonton. Anda boleh komen dekat bawah. Mungkin anda boleh tag juga kepada kawan-kawan anda. Eh. Hai Inaza, anda baru menonton. Terima kasih kerana sentiasa mengikuti kita di setiap, bukanlah setiap malam, tapi boleh katakan hampir setiap kita live. Inaza sentiasa
sentiasalah ikut kita tengok kan. Okay, so yang baru menonton ni jangan lupa sambil saya bercerita, sambil saya share ni, anda boleh juga tag kepada ataupun share kepada kawan-kawan anda, sebab mungkin mereka juga memerlukan idea ataupun hamper ni. Hai Mimi. Oh Mimi ya. Oh hai Mimi. Apa khabar? Okay. So anda boleh share ataupun tag kawan-kawan anda yang mungkin mereka juga dekat office ke, dekat mungkin personal yang yang apa boleh katakan pada hari raya ni ada ras adalah niat untuk bagi gift ataupun hamper kepada sesiapa lah eh. Kalau anda majikan mungkin nak bagi dekat staff, ataupun anda ada salah seorang person in charge di sebuah syarikat yang handle bahagian ni pun anda boleh tag kepada rakan-rakan anda eh. Okey, yang ni salah satu jus buah-buahan 100% jus kita akan masukkan ke dalam ni eh. Okey, boleh nampak. Okey, selain daripada tu kita akan masukkan juga Davidoff coffee ni. Kan Davidoff coffee ni kita akan masukkan juga sebab kita tak nak semua cookies, kita akan mix dengan item-item lain lah tadi macam jus kan. Okey, yang ni pula macam lebih kurang cereal lah, tapi yang yang berkualiti, lebih berkualiti punya cereal ya. So kita ada granola, cereal flakes, nuts, peanuts, coconuts kat dalam ni. Ada campuran nuts apa semua eh kat dalam ni. Di samping kita pilih item-item ni juga sebab kita nakkan dia punya packaging juga. Packaging dia boxnya nampak lebih cantik, nampak besar kan. So sebab itu kita, salah satu sebab kita pilih beberapa item selain daripada cookies. Okay, coklat juga kita tak ketinggalan, kita akan masukkan juga dalam hamper ni. Kita akan pilih coklat berries ni, jenama berries. Dan kotak ni dah memang khas untuk festival hari raya yeah? Warna kuning, memang warna coklat, warna hijau eh? Okay, lepas tu kita akan pilih juga salah satu wafer ni, iaitu locker. Yang ni pun memang salah satu wafer yang berjenama dan brand kan. Dia berjenama dan juga sedap, memang sedap rasa dia eh, berbanding dengan wafer-wafer yang di pasaran lah eh. Okay, alright. Okay, so kita dah ada berapa tadi? 10 eh, 10 item. Ada chocolate. Apa tu? Okay, kita ada dodol. Ketepi sikit lah nanti. Okay, lepas tu kita ada Elmer London, batang buruk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10 eh. Okay, alright. Coklat ni. Okay, coklat ni pun siapa nak kita boleh supply jugalah yang barriers ni. Sebab kita adalah salah seorang inilah agent kepada produk berries ni eh. Okay, alright. So sekarang ni kita boleh start susun. Disebabkan yang ni kita ada banyak banyak, agak banyak juga item kat dalam ni. So kita tengok macam mana kita susun eh. Okay, alright. Sekejap, meja ni pun agak sempit sikit. Tapi tak apa, kita try adjust. Okay, so okay, disebabkan basket ni dia berlubang-lubang sikit tapi tak berapa nampak juga sebenarnya. Tapi untuk lebih cantik kita akan alaskan dia dengan tisu paper ni eh. Kita alaskan dengan tisu paper. Okey. Kemudian seperti biasa supaya kita nak nampak hamper ni lebih tinggi, kita akan letakkan, masukkan beberapa recycle paper lah kat dalam dia eh. Kita akan masukkan recycle paper supaya hamper ni, item-item ni nanti boleh lebih tinggi, nampak lebih tinggi ya. Okey, yang baru menonton jangan lupa untuk tag lah kawan-kawan anda ataupun share. Mungkin diorang pun dekat office ke ataupun secara individunya untuk hari raya ni nak, memang ada juga nak bagi dekat mungkin staff, mungkin client, customer, pelanggan, dan juga mungkin nak bagi dekat siapa sajalah kan. Mungkin family, saudara mara. So ini salah satu idea dia. Kalau tak sempat nak buat, boleh dapatkan daripada Dini Gift juga. Boleh layari www.dinigifts.com untuk tengok kita punya collection hamper sempena hari raya ni eh. Ada yang kita dah update, ada yang still lagi masih kita dalam beberapa hari ni kita akan update the latest
the latest punya ni lah design ya. Okay, so saya letakkan beberapa. Okay, ni harga yang harga lebih kurang RM200 lah ya. Ada 10 item. Okay. Okay. Okey, saya rasa cukup. Kita tak tak boleh juga letak terlalu tinggi sangat sebab nanti apa tak ada nanti barang-barang ni susah nanti nak sandar kepada basket ni eh. Okey, so kita mulakan dengan item yang paling besar sekali sebab yang paling besar kita akan letakkan dekat bahagian belakang. So kat sini ada dua. Ada dua ada dua bahagian yang kita boleh pilih untuk nak letakkan dia kat mana bahagian depan. Yang ini ke ataupun yang ini yang lebih cantik kan, terpulang dekat kita. Kalau yang ini kita nampaklah pemandangan macam Gunung Ganang ni kan. Tapi kan yang bahagian yang ni, ini lebih kita nampak apa item kat dalam ni eh, terpulang kepada kita. So saya suka untuk nak menampakkan wafer-wafer ni eh. Okay, so saya letakkan dia dekat bahagian belakang eh. Hai Azma Jemaah, baru menontonnya. Okey, anda pun jangan lupa untuk tag kawan-kawan anda, share kan. Mungkin diorang pun untuk hari raya ni memang ada plan nak bagi dekat customer ke dekat pelanggan. Okey, untuk yang ni sebab belakang ni memang tak ada handle apa semua, tak ada tak ada bahagian lah untuk kita sandarkan barang-barang ni. Untuk sementara ni saya letak macam gini dululah eh. Saya letak macam gini dulu. Okay, lepas tu yang kedua besar coklat ni kita boleh letak kat sini juga. Okay, kita boleh letak dekat sini. Okay, lepas tu kita boleh susun Davidoff ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Satu lagi mana eh? Lagi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sekejap, saya tengok ada kat belakang ni ke. Oh, bukan. Sekejap, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Satu lagi. Sekejap, eh, saya cari ada satu item tadi. Saya kira tadi ada 10. Ni, chocodates. Chocodates ada eh. 7, 6, 7. Sekejap, saya nak kira balik. 8, 9 atau 10 lah eh. Okey, tak apalah. Kalau macam tu, saya akan teruskan juga. Okey, yang ni kita boleh letak tepi ataupun tengah. Kita tengok keadaan lah. Saya pun baru nak test ni. Okey. Sekejap eh. Okey. Tepi boleh, bahagian tengah pun boleh. Okey, kemudian kita akan letakkan biskut-biskut ni lah. Okey. Kalau tak nak tegak je, kita boleh sengit-sengitkan sikit kan, supaya nampak tak adalah semua tegak je kan. Saya pun baru nak test ni. Saya baru nak test hari ni. Alright, okay. So yang yang apa tissue paper ni kita boleh masukkan ke dalam sikit lah kan. Okay, kalau ada bahagian-bahagian yang kita nak letakkan apa ni, shredder paper boleh juga eh. Kalau ada bahagian macam nak nampak ada paper-paper tu, kita nak letakkan shredder paper, kita boleh letakkan juga shredder paper. Sekejap, kita akan pilih warna yang sesuai lah. Mungkin yang warna coklat tadi terlalu gelap, nanti menenggelamkan warna stiker ni kan. So saya ambil warna coklat yang cerah sikit lah. Warna krim kan, warna krim yang cerah sikit eh. So saya letak dekat sini. Bolehlah selit-selit kan. Dekat sini. Aha. So dekat sini pun boleh. Kan. Boleh nampak? Kejap. Saya sebab benda ni saya tak boleh nak tunggu tunjuk ke depan lagi sebab dia masih lagi bersandar dekat rak belakang ni kan. So tak apa. Okay, so sekarang ni bila kita dah susun, kita dah boleh start wrap. Biasanya untuk hari raya ni memang saya akan guna banyak shrink wrap. Iaitu plastik ni kan. Saya akan banyak gunakan shrink wrap ni. Ni dah dilekat, kita kena pastikan supaya boleh lekat pada, saya test dulu ya.
Okey, dah berbunyi eh. Okey, saya test. Dah berbunyi. Okey, alright. Okey, so yang ni pun saya dah siap seal. Dekat bahagian atas dia, kiri kanan dah siap seal. Tinggal kita nak masukkan sahaja plastik ni dekat dalam hamper. Okey, yang baru menonton, jangan lupa untuk tag lah. Tag kawan-kawan anda, share kan. Sebab mungkin diorang pun plan nak bagi hadiah ni pada, mungkin mereka juga ada idea. Boleh dapat idea. Dan juga kalau tak sempat, boleh dapatkan kita punya koleksi. Boleh tengok dekat website eh. Alamak kelihatan. Dekat website dinigifts.com. Sekejap. Tak ada barang terjatuh. Yang ni kita tidak akan menggunakan sebarang gam biasanya masa wrap. Kita tak akan gunakan sebarang gam lah masa wrap. Masukkan berhati-hati lah, pelan-pelan eh. Supaya barang-barang kat dalam ni tak terjatuh. Ha, macam tadi saya dah buat ada terjatuh satu. Biasalah tunggang-langgang sikit barang apa. Bila kita buat sorang-sorang ni memang biasanya akan tunggang terbalik sikit lah kan. Ha. Tapi jangan risau, biasanya kalau kita dah buat beberapa kali tu tak ada masalah. Mungkin first time je kita akan kekok sikit. Alright, okay. So saya dah siap masukkan. Tinggal kita nak belurkan sahaja. Okay, kalau tak boleh angkat, dia selit-selit je dulu eh. Dekat bahagian bawah ni, dia selit-selit sahaja dulu. Okay, so sekarang ni kita dah boleh start belur. Okay, kita macam biasa, kita akan start daripada atas ni dulu eh. Kita start daripada atas. Okey, secara perlahan-lahan. Okey, bahagian kiri. Tepi eh, bahagian tepi. Okey, bahagian depan, bahagian bawah dulu. Jangan bahagian tengah. Bahagian bawah dulu. Okey, lepas tu dekat bahagian belakang. Okey, bahagian belakang. Saya betulkan sikit kat belakang ni. Okey, bahagian belakang ni bila kita dah settle kat bahagian bawah, kita boleh step blow yang bahagian atas pula eh. Okey. Alright, selepas bahagian belakang, kita dah boleh buat bahagian depan. Okay. Okay, yang menonton ni okay ke? Okay eh? Okay. So, ada cadangan lain tak? Boleh komen dekat bahagian bawah juga. Cadangan lain yang anda boleh suggestkan dekat kita, apa item yang sesuai untuk dijadikan sebagai gift hari raya yang nak masukkan dalam hamper ni. Selain daripada cookies, macam kita dah plan nak letak cookies yang tradisional, modern, kita campurkan dua. Lepas tu ada kopi, ada jus, ada coklat, ada wafer kan. Yang branded lah, yang jenis berkualiti sikit kan. Mungkin ada juga cadangan daripada anda. Boleh komen dekat bahagian bawah dan boleh juga share kan. Video ni pada rakan-rakan anda supaya mereka juga ada idea. Mana tahu mereka juga plan nak bagi hadiah kepada sahabat-sahabat, staff, customer kan. Okay, so dekat bahagian depan ni, bahagian atas ni, semuanya dah kita blow kan. Nanti kita akan repair sikit-sikit lagi. So sekarang ni dekat bahagian bawah. Dekat bahagian bawah kita kena kemaskan eh. Alright, okay. Kita boleh start baringkan dia sebab isi dalam dia dah tak
dah tak bergerak eh. Dah tak bergerak, kita boleh blur dekat bahagian bawah ni pula. Okey. Kalau terlebih kita boleh gunting, tapi kalau ngam-ngam kita boleh terus blur. Ha. Okay, alright. So, bila dah settle kat bahagian bawah, kita cepat-cepat bangunkan dia dan tindankan. Supaya dia boleh terus melekat. Eh, tindankan. Alright. Okay. Alright, okay. So, bila kat bahagian bawah dah okay, kita akan buat sekali lagi secara lalu untuk kemaskan setiap bahagian yang mana berkedut, yang masih lagi berkedut ya. So kita tinggal nak kemaskan je lah. Ada nampak macam kapal tak handphone ni? Nampak macam kapal tak? So sekarang ni saya tengah kemaskan dekat bahagian belakang. Okay, so bahagian belakang dah okay, kita kemas bahagian depan. Okay, ada nampak macam kapal nak berlayar tak? Sampai nak berlayar. Alright, okay. Saya rasa dah siap dah kita punya hamper. Tinggal kita nak buat sedikit hiasan je lah untuk nak tampal ribbon kan. So macam mana? Okey tak hamper hari raya ni? Berbaloi tak dengan harga yang ni bajet untuk kita? Kita letakkan harga bajet untuk yang RM200. Ada lebih kurang 9 hingga 10 item. Kita campurkan yang biskut tradisional, modern. Ada duduk, batang buruh, Elmer London, tart kan. Dan juga kita masukkan sedikit jus, coklat, wafer dan juga apa nama? Kopi. Kan? Okay, so sekarang ni kita nak tambah ribbon sahaja lagi. Saya dah siapkan lah ribbon ni. Yang ni hijau gold. Tapi kalau dapat warna gold sepenuhnya pun lagi cantik. Sebab kita punya barang ni dah banyak hijau kan. Bakul dah hijau. Yang ni pun hijau. Kotak pun hijau kan. So kalau kita dapat ribbon yang lebih kepada warna gold lebih menyelahkan. Sangat berbaloi kan. Ada 9 ataupun 10 barang untuk harga RM200 kan. Okey, so saya buat ribbon sekejap lah. Ya, caranya saya nak guna yang ni. Tapi sebabkan macam tak naik pula kan. Kotak kita ni kebanyakannya dalam ni dah berwarna hijau. So saya ketepikan ribbon hijau ni. So kita boleh tambahlah ribbon yang berwarna gold. Ribbon yang berwarna gold. Okey. Mungkin juga boleh combine gold dan juga hijau pun boleh. Tapi nak semua gold pun tak ada masalah. Okey, saya buatlah sekejap eh. Saya buatkan sekejap. Ribbon yang simple yang macam biasa selalu saya buat yang simple. Tapi kalau ada yang batu tu, boleh kita lekatkan batu juga di tengah supaya nampak lebih eksklusif kan. Okey. Alright. Okey. So, siapa-siapa yang berminat nak dapatkan hamper-hamper koleksi Dini Gift, kita ada bajet daripada harga RM39 hingga ke RM500. So, boleh tengok dekat dinigifts.com. Kita update dekat website dinigifts.com. Mungkin anda boleh bagi idea kepada tempat kerja anda, bos anda, majikan yang mungkin tiap-tiap tahun mereka memang bagi dekat dekat klien, dekat staff kan. So anda boleh cadangkanlah kita punya kan. Kita punya collection, Dini Gift collection hamper di website boleh tengok. Boleh download katalog juga eh. Boleh download katalog. Kalau nak quotation pun boleh emailkan kepada Dini Gifts
dinigives at gmail.com. Boleh request quotation. Nak PM pun boleh. Eh? Sekejap ya, ribbon ni macam rosak sikit. Okay. Yang lain-lain macam mana? Dah ready ke? Nak berpuasa? Dah ganti ke? Dah ganti puasa ganti puasa yang tertinggal kan? So, dah lagi tinggal beberapa hari sahaja ni kita nak menyambut Ramadan. So, kita boleh lunaskan lah kan yang mana puasa yang tertinggal. Okay, dah siaplah ribbon yang simple saya ni. Saya just pusing-pusing-pusing-pusing saja. Okay. So, ribbon ni tadi dia macam rosak sikit. Tapi tak apa, saya potong sikit bahagian yang rosak tu. Okay. Okay, so kita just boleh sama ada tampal dekat bahagian beta atas lah ya. Dekat sini pun boleh, dekat sini pun boleh. Mana-mana yang sesuai. Ini boleh ataupun dekat sini pun boleh ya. Okay, so macam biasa kita akan guna gam tembak ataupun glue gun ni. Yang panas kita lekatkan dekat bahagian belakang ribbon ni dan kita boleh tampal lah dekat mana-mana yang kita boleh letakkan dekat mana-mana bahagian kat sini ya. Okey, yang ni saya combine kan ribbon yang berjenis satin dan juga organza warna gold. Sebab kita punya basket dengan item tadi dah banyak berwarna apa? Hijau. So saya tak guna ribbon hijau ni tadi. Saya terus guna warna gold eh. So kita boleh tambahlah kalau ada kad raya kita boleh selitkan kad raya ataupun lekatkan kad raya dekat mana-mana bahagian kat sini. Belakang boleh, dekat depan pun boleh. So yang ni dah selamat dah kalau kita nak bawa masuk dalam kereta pun tak ada masalah, tak ada bergoyang-goyang dah sebab kita dah wrap menggunakan plastik ni. Eh, tak goyang dah. Barang kat dalam dia tak goyang dah. Tapi berhati-hatilah angkat tu jangan sampai terlepas. Mungkin juga plastik ni boleh pecah kalau terjatuh dengan kuat lah. Kalau je sikit-sikit simple je tak ada masalah. Eh? Dalam kereta pun tak ada masalah. Okey, boleh tengoklah kita punya koleksi yang lain dekat dinigifts.com. Boleh download katalog. Boleh anda cadangkan kepada bos-bos anda yang mungkin juga nak bagi dekat staff, dekat klien. Eh? Okey, dekat sini juga untuk yang sebelum saya berakhir, saya nak wawarkan juga kita ada beberapa koleksi Dini Gift punya kurma. Sempena nak menyambut Ramadan ni kita ada beberapa jenis kurma pun boleh tengok dekat website dinigifts.com bahagian dates collection. Ya, dates collection antaranya ialah kurma Aminah yang paling popular. Kurma Aminah eh, saya tunjukkan sikit. Kat dalam dia macam ni lah, lebih kurang kurma madu tu eh, yang kecil-kecil tu kan. Yang ini jewel dates jenama Aminah kan. So kita ada beberapa color lah juga ada kat sini. Dia punya kotak packaging tu yang cantik, dalam dia pun sangat berkualiti dia punya kurma. Yang ni Lulu, brand Aminah juga, Lulu dates. Yang ni ialah black ruby dates ya, kurma eh. So yang ini harga dia tak silap saya dalam RM10 satu pack, tapi kalau beli dalam jumlah yang banyak satu carton, harga dia bawah daripada RM10, RM9 ke RM7, RM8 macam tu satu pack. So sesuailah kalau anda nak beli untuk sedekah jugalah, sedekah ataupun hadiah kepada orang lain selain daripada anda nak guna sendiri, nak makan sendiri ya. So boleh tengok dekat website kita. So selain daripada tu kita ada kurma premium dates. Ha, premium dates ni dia bukan sahaja kurma tapi dia combine dengan kacang, nuts, cashew nuts dengan badam pun ada. So yang ni premium dates. Harga dia lebih kurang RM15 sebab dia combine dengan kacang kan. Lebih sikit lah daripada harga yang date saja. Ini boleh tengok juga koleksi. Kalau nak beli satu pun boleh. Nak beli carton lebih murah dalam satu carton eh. Lagi satu yang kurma bertangkai. Ini betul kurma yang bertangkai lah. Ini harga dia RM15 hingga RM18 satu kotak. Tapi dalam satu carton, kalau anda beli satu carton lebih murah boleh dapat eh. Boleh tengok eh website kita ataupun Facebook kita. Dan ada beberapa jenis yang lain juga yang saya tak
Tak ada kat sini koleksi dia, tapi boleh tengok dekat website ataupun Facebook. Okey, itu saja daripada saya. Nanti kita akan kongsikan lagi. Ini bajet yang RM200. Kita akan kongsi untuk harga hamper hari raya ni, untuk yang harga RM200, RM300 dan RM500 untuk InsyaAllah pada minggu depan pula ke? Okey. Saya rasa itu saja kepada anda semua. Terima kasih menonton. Selamat malam dan Assalamualaikum.